بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله كتنا فهم أبا مقصود دوبلو نبي دان رسول دوبلو لما نبي دان رسول دي دالم القرآن كدن كدن أرمان أسيادة تهو نبي صلى الله عليه وسلم سهجة تتابع دي دالم القرآن شريعة رسول الله صلى الله عليه وسلم dan bersabda ada di dalam Al-Quran 25 Nabi dan Rasul. Siapa mahu ikut daurah kita, insyaAllah boleh buat daurah 20 Nabi dan Rasul dalam 2 jam atau dalam 1 hari atau ada 3 hari. Yang asas-asas boleh 2 jam. Yang boleh faham lagi tambat sebab ini kaum. Kaum Nabi Musa, kaum Nabi Isa, kaum Nabi Syid, kaum Nabi Adam, banyak. InsyaAllah kita boleh buat daurah. Siapa mahu ikut kita, boleh kita buat link dan tulis nama, buka daftaran, boleh ikut kita. InsyaAllah jumpa di dalam daurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.